Pendekar negara yang juga pengasas pertubuhan seni silat lincah Malaysia, Tan Sri Omardin Mauju meninggal dunia di Hospital Tawakal jam 3.20 pagi tadi. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Puah kira-kira jam 3 petang tadi. Allahyarham meninggalkan 7 anak berusia antara 7 hingga 45 tahun serta 2 isteri iaitu Puan Sri Raja Azizah Raja Ahmad Shah dan Nur Razian Abdul Rahman. Allahyarham dipilih sebagai penerima pertama Anugerah Pendekar Malaysia pada Julai 2011 disampaikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Anugerah khas itu diwujudkan melalui Kementerian Penerangan, Komunikasi dan Kebudayaan ketika itu sebagai pengiktirafan tertinggi negara kepada bidang seni mempertahankan diri.